Hai, selamat sejahtera. Hari ini kita akan berbincang tentang gabungan. Apakah itu gabungan? Gabungan ialah pemilihan sesuatu objek daripada suatu set dibuat tanpa mengambil kira susunan dan urutannya. Bagaimanakah kita hendak menentukan bilangan gabungan? Untuk menentukan bilangan gabungan R objek dipilih daripada N objek yang berbeza pada suatu masa, formula ini digunakan untuk menentukan bilangan gabungan. Maklumat penting yang perlu kita ada ialah N iaitu jumlah bilangan objek dan R ialah bilangan gabungan objek yang dipilih. Untuk mengukuhkan pemahaman, mari kita lihat contoh menyelesaikan masalah melibatkan gabungan. Lila ialah seorang usahawan kecil yang menjalankan bisnes menjual anting-anting polimer clay. Lila telah memilih 4 warna untuk anting-anting baru. Warna pertama ialah pink, kedua kuning, ketiga hijau dan yang keempat coklat. Namun, untuk mengurangkan kos, Lila hanya boleh memilih 2 warna sahaja daripada 4 warna. Berapakah gabungan warna yang boleh dihasilkan? Okey, 2 kaedah yang akan kita gunakan untuk menyelesaikan masalah ini ialah kaedah rajah pokok dan kaedah menggunakan formula. Okey, apa maklumat yang kita ada? Iaitu memilih 2 daripada 4 warna. Okey, seterusnya, warna yang 4 warna itu ialah pink, 2 kuning, 3 hijau dan 4 adalah coklat. Okey, untuk menggunakan rajah pokok, kita akan menyenaraikan pada yang bahagian pertama ialah 1, 2, 3 dan 4. Okey, pada pilihan kedua, seterusnya, kita akan senaraikan nombor ataupun warna yang kita belum tulis dekat bahagian nombor 1, iaitu kalau contohnya kalau kita dah tulis 1 dekat bahagian pertama dan yang bahagian kedua kita akan tulis 2, 3 dan 4. Okey, seterusnya pun sama juga. Okey, daripada rajah pokok ni kita akan dapat keluarkan gabungan warna yang ada, iaitu sebagai contoh kalau kita lihat dekat gabungan yang pertama tu kita ada 1, 2, 1, 3 dan 1, 4. Okey, ini ya. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah gabungan yang terhasil. Okey, daripada gabungan yang terhasil ni, kalau kita lihat dia ada yang berulang kan? Okey, bila berulang, kita akan senaraikan yang sama. Okey, sebagai contoh kita lihat ni, 1, 2, 2, 1 adalah benda yang sama. Jadi, kita boleh wakilkan kepada 1, 2. Okey, sama juga dengan 1, 3 dan 3, 1 adalah benda yang sama. Jadi, kita akan wakilkan dia kepada 1, 3. Okey, jadi jumlah gabungan yang dihasilkan adalah 6, iaitu gabungan warna 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 3, 2, 4 dan 3, 4. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada kaedah yang kedua, iaitu menggunakan formula. Okey, kalau ingat lagi pada awal video, saya ada tunjukkan mengenai formula yang digunakan dalam tajuk gabungan ni. Iaitu, okey, NCR sama dengan N factorial bagi R factorial kurungan N tolak R factorial. Okey, daripada soalan kita dah tahu dah, nilai N adalah 4 dan nilai R adalah 2. Okey, kita substitute je nilai tu dalam formula yang telah diberi. Jadi, kita akan dapat macam ni. Dan akhirnya, kita akan dapat 6. Okey, jadi jawapannya adalah Lila boleh menghasilkan 6 gabungan warna. Okey, itu sahaja untuk video hari ini. Sekian, terima kasih. Bye-bye.